Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Arif Izzuddin bin Syafi'i, bertugas di Felda Sungai Kelama, Gemas, Negeri Sembilan, dan juga jawatan saya sebagai SDAU insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrih qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Shadaqallahul azim. Insya-Allah. Alhamdulillah tuan-tuan dan juga puan-puan, mudah-mudahan tuan-tuan puan-puan dirahmati oleh Allah Taala insya-Allah. Jadi tuan-tuan, insya-Allah pada hari ini saya nak kongsikan tentang tazkirah ringkas ataupun nasihat pendek lah, iaitu mudah-mudahan kita punya kuliah kita pada hari ini kita dapat belajar sesuatu, termasuklah diri saya ini, supaya kita ini daripada hari ke hari insya-Allah kita punya kehidupan kita ini lebih baik. Mungkin hari ini kita dah baik, tapi kita nak mahukan yang lebih baik dan juga yang terbaik pada hari-hari yang akan datang insya-Allah. Sebab itu dalam kita punya kehidupan, apabila ada seseorang itu menasihati kita dalam kita punya kehidupan, kita dengar. Sebab apa? Mungkin kita rasa diri kita ini, kita kena rasa diri kita ini kadang kita memang betul dah terbaik, tapi kita nak rasa diri kita ini terbaik daripada orang-orang lain insya-Allah. Jadi sempena COVID-19, kita dapat buat kuliah secara inilah dalam video. Jadi mudah-mudahan kita dapat belajarlah apa yang saya nak sampaikan insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Iaitu hari ini saya nak kongsikan kepada tuan-tuan dan juga puan-puan iaitu tentang doa. Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Ada satu hadis iaitu ad-du'a silahul mu'min wa imanuddin wa nurus samawati wal ard. Saya ulang semula. Ad-du'a'u silahul mu'min wa imanuddin wa nurus samawati wal ard. Wallahu a'lam. Mafhumnya di sini maksudnya doa senjata orang yang beriman, tiang agama dan juga cahaya langit-langit dan bumi. Saya ulang semula. Doa senjata orang-orang yang beriman dan juga tiang agama dan juga cahaya-cahaya langit dan bumi. Saya nak tekankan di sini adalah doa itu adalah senjata bagi orang yang beriman. Saya tak kata orang yang tak beriman dia tak berdoa, bukan saya kata nak kata orang yang tak berdoa dia tak orang yang beriman, bukan. Tetapi kita ini kena ajar kita punya hati kita kena ajar diri kita supaya kita ini tergolong dalam orang yang beriman, iaitu sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih-lebih lagi dalam musim sekarang ini, musim berpenyakit. Apa salahnya kalau kita ini banyakkan berdoa kepada Allah Taala? Contohnya kita punya dalam kehidupan kita seharian, kita ini kadang doa, mungkin kita punya doa ni doa biasa, tapi dalam sempena kita punya dalam COVID-19 ini kita buat doa khusus untuk diri kita. Doa yang terbaik lah. Tak kisahlah doa itu dalam bahasa Arab ataupun dalam bahasa Melayu. Sebab dalam ajaran Islam memang ada ulama kata doa itu boleh berbahasa Arab, tapi kita ini mungkin tak berfasih dalam bahasa Arab. Tapi tak salah kita berdoa kepada Allah Ta'ala, kita berdoa kepada kita punya pencipta dalam bahasa Melayu. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah sekalian,
hidup ini kita kena banyak minta dengan Allah Ta'ala. Kalau kita rasa kita ada hajat, ada impian yang kita rasa tak capai, kita kena minta dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita punya impian itu tercapai. Contohnya kita dah habis sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Lepas tu kita zikir dan wirid kejap. Lepas tu kita berdoa. Doalah apa-apa pun yang terbaik, asalkan doa itu doa yang baik untuk diri kita. Asalkan doa itu yang kita nak tu tercapai, insya-Allah. Kena minta dengan Allah Ta'ala, kena minta selalu. Jangan hari ini kita doa, besok tak doa. Kena minta hari-hari. Kalau lepas sembahyang tu kita doa, ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah aku kesihatan yang baik, kurniakanlah aku umur yang panjang, murahkanlah rezeki aku, limpahilah aku rezeki yang melimpah luas dan sebagainya. Minta dengan Allah Ta'ala. Ya Allah, ya Tuhanku, pemudahkanlah segala urusan aku di dalam pekerjaan aku ini. Ya Allah, kena minta. Dalam solat hajat memang kita minta, tapi dalam lepas solat fardu nak minta pun tak ada masalah. Kena minta dengan Allah Ta'ala. Tak kisah kita ini darjat kita ini tinggi macam mana pun, kena minta dengan Allah Ta'ala. Kita punya pangkat level mana pun, kita nak doa pun kena minta dengan Allah Ta'ala. Kita tak minta dengan sesiapa pun. Sebab apa? Rezeki yang kita dapat pada hari ini, kita beri kepada isteri kita makan, kita beri kepada anak kita makan. Itu semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu bila kita susah, kita rasa gusar, kita rasa tak tenang, kita rasa macam tak sedap hati, maka di situ berlaku sesuatu yang tak elok, maka kita ini kena minta dengan Allah Ta'ala. Sebab itu dia kata di sini, ad-du'a usilahul mu'min. Doa itu adalah senjata bagi orang-orang yang beriman. Ini hadis sahih. Sebab itu bila kita susah, kena berdoa. Kita kena berkata dengan Allah Ta'ala, ya Allah, ya Tuhanku, kuatkanlah semangat aku ini, ya Allah, dalam menempuh ujian di dunia ini mu dengan penuh cabaran. Kau kuatkanlah hati aku, cekalkanlah hati aku, ya Allah. Kena minta. Jangan kita berlaku masalah kita diam. Kita diam, betul bawa tak tahu. Lagi kita diam, banyak masalah yang akan datang. Sebab itu bila berlaku sesuatu yang tak elok kepada diri kita ini, dalam Islam mengajar kita, mintalah dengan Allah Ta'ala. Lepas kita minta dengan Allah Ta'ala, nak lebih elok, buat solat hajat, buat solat taubat dan sebagainya. Tapi pada hari ini, kita punya tajuk itu tentang doa. Memang betul dalam kita punya solat fardu 5 waktu diajar dalam Islam, solat itu pun memang dah bermaksud doa. Solat lugatan ad-du'a. Betul, tapi tak salah lepas sembahyang kita tambah doa kita, khususnya untuk diri kita sendiri dan juga keluarga kita sendiri. Mudah-mudahan kita ini dapatlah apa-apa yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insya-Allah. Okey. Ada satu part yang lain, iaitu tentang doa, iaitu bagi orang yang dizalimi. Di sini ada satu hadis, Bismillahirrahmanirrahim. Ittaqi da'watal mazlum fa innaha laisa bainaha wa bainallahi hijab. Saya ulang semula, ittaqi da'watal mazlum fa innaha laisa bainaha wa bainallahi hijab. Wallahu alam. Maksudnya di sini mafhumnya, takutlah kamu terhadap doa orang yang dizalimi. Saya bilang semula, takutlah kamu terhadap doa orang-orang yang dizalimi, kerana sesungguhnya tidak ada doa itu dengan Allah Ta'ala sebarang dinding atau sebarang hijab. Sebab itu bila orang yang dizalimi ini, bila dia berdoa, tidak ada dinding ataupun sebarang hijab. Itu hebatnya orang yang dizalimi. Contohnya kalau kita ini dizalimi lah, ataupun dibuat perkara yang tak elok, maka kita di sini diperlukan berdoa kepada Allah Ta'ala supaya kita ini doa itu termakbul. Ini kalau kita dizalimi lah. Tetapi dalam situasi kita, dalam kita punya pekerjaan, tak adalah sampai dizalimi ya. Contohnya dapat arahan kena buat itu, kena buat ini. Aku rasa aku ni macam dizalimi lah. Jadi kita berdoa, janganlah macam tu. Kita kena tengok situasi. Dulu masa zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita ni ujian dia lain, melibatkan nyawa sehingga tertumpah darah dan sebagainya, kehilangan keluarga dan sebagainya. Itu tak apa doa yang orang yang dizalimi.
Tapi kalau kita punya dalam pekerjaan kita, kena buat tu, kena buat ni, kita dah anggap kita ni dizalimi. Tapi saya nak kata di sini, dizalimi tu kena tengok tempat lah. Jangan kita ni baru dibuli kat pejabat, aku rasa aku ni kena zalim ni, kena dizalimi, aku doa lah. Kita ni jangan cepat terus menghukum. Cuma saya nak kongsikan di sini, iaitu doa orang yang dizalimi. Sebab hadis ini pun hadis yang sahih, memang betul. Bila seorang itu dizalimi, maka tidak ada hijab. Seperti yang berlaku dalam kisah Nabi Muhammad SAW. Ketika itu Nabi sedang berperang dalam perang Badar. Nabi minta kepada Allah Ta'ala supaya tentera-tentera ini musnah ataupun mati. Betul, memang mati. Sebab ketika itu sebab apa? Sebab ketika itu Nabi pun disakiti oleh kaum Quraisy. Sahabat-sahabat ada yang mati dan sebagainya. Jadi Nabi pun berdoa dengan Allah Ta'ala supaya mendapat perlindungan daripadanya. Dan doa itu terus makbul tanpa dihijab. Dan akhirnya perang Badar pun Nabi pun menang. Dalam satu kisah yang lain, iaitu Nabi berdakwah, masa tu Nabi berdakwah, Nabi pun pernah disakiti, diejek, dibaling batu, diletakkan tahi dan sebagainya oleh kaum Quraisy. Tapi Nabi pun ketika itu Nabi boleh je nak doa supaya kaum Quraisy ini terbalik, tapi seperti yang diminta oleh malaikat Jibril alaihissalam. Tapi Nabi tak minta. Kalau Nabi minta, memang terus dapat. Tapi kita pada hari ini, kita punya doa, sekiranya kalau kita dizalimi lah, contohnya di luar pekerjaan, kita ni dianiaya oleh orang yang tak dikenali dan sebagainya, tak salah doa. Tapi kena tengok tempat lah. Kalau dizalimi itu memang betul kita ini dizalimi, maka tak salah kita nak doa dengan Allah Ta'ala, ya Allah, ya Tuhanku, berilah balasan buruk kepada orang yang menganiaya aku, insya-Allah. Tapi doa kena betul-betul, kena sungguh-sungguh, kena yakin dengan Allah Ta'ala, insya-Allah. Okey, ada satu part lain, iaitu doa untuk ibu bapa. Contohnya kalau ada di antara kita ini mungkin ada mak ayah yang dah tak ada. Jadi cara yang terbaik untuk anak yang soleh dan solehah adalah mendoakan kedua ibu bapanya yang telah meninggal dengan berdoa. Itulah amalan yang terbaik yang dibawa oleh si mati. Seperti dalam hadis yang banyak ulama sebut, 3 amalan yang kekal di bawah mati, iaitu sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat dan juga doa anak yang soleh. Saya nak tekankan yang ketiga, iaitu doa anak yang soleh. Kalau kita ada mak ayah yang dah pergi, yang meninggalkan dunia, ada mak yang dah pergi meninggalkan dunia, maka kita ini doalah yang terbaik untuk kesejahteraan ibu bapa kita yang dah meninggal. Itu adalah cara yang terbaik. Kita nak beri dia tenang di sana dan sebagainya. Okey. Cuma yang saya nak kongsikan di sini adalah, bila kita ada masa yang lapang, kita ada masa yang banyak, tak salah kita berdoa, ya Allah, ya Tuhanku. Contoh kita tengah duduk di meja, kita duduk di kerusi, ya Allah, ya Tuhanku, bantulah aku, ya Allah, nak selesaikan masalah ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, aku buntu, ya Allah, datanglah aku idea yang baik. InsyaAllah datang idea tu, tapi dengan syarat doa itu kena sungguh-sungguh, kena minta dengan Allah Ta'ala selalu. Amalan nak kena jaga. Tapi saya pesan kepada diri saya juga, bila kita berdoa ini, kita kena ingatlah kita punya adab-adab kita berdoa tu macam mana, bahasa kita dengan Allah Ta'ala tu macam mana. Jangan terlampau kurang ajar dan sebagainya. Sebab tu dalam satu hadis di sini saya nak kongsikan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahawanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang ingin doanya terkabul ketika sedih dan susah, maka hendaklah berdoa ketika waktu lapang. Saya ulang semula. Barang siapa yang ingin doanya terkabul pada saat sedih dan susah, maka hendaklah berdoa ketika waktu lapang. Jadi di sini, bila kita ada masa lapang, kita kena selalu berdoa kepada Allah Ta'ala, kena minta selalu. Sebab tu saya kata doa ni kena hari-hari, bukannya dalam solat. Dalam solat tu betul lah, dalam solat, luar solat, dalam kita punya kehidupan kita, kena minta dengan Allah Ta'ala, ya Allah, ya Tuhanku, jauhilah aku daripada perkara-perkara yang tak elok dan sebagainya. Murahkan rezeki aku, ya Allah. Kena minta. Lagi-lagi ni musim COVID-19, lindungilah keluarga aku ni daripada wabak ini dan sebagainya.
kena minta tuan-tuan puan-puan. Sebab itu pesananlah untuk diri saya, berdoa ni kena minta selalu. Saya yakin tuan-tuan puan-puan, apa yang tuan-tuan ada pada hari ini mungkin disebabkan doa. Mungkin bukan doa kita, kadang doa mak ayah kita ni yang mendoakan kita sampailah kita berjaya pada hari ini. Itu pun keajaiban doa sebenarnya. Sebab tu saya kata doa itu senjata bagi orang yang beriman. Mungkin doa itu je tak terkabul sekarang, tapi dia akan kabul. Mungkin kita kena ke anak, kena ke cucu dan sebagainya. Sebab tu saya kata doa itu kena sentiasa, kena minta dengan Allah Ta'ala tanpa putus. InsyaAllah itu saja daripada saya. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi lah. Cuma saya nak pesan di sini, rajin-rajinlah berdoa insyaAllah. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah dan kita jumpa lagi.